Okay, next. Kena tu bang. Tak nampak Keluar, keluar, keluar. Keluar, keluar, keluar sana dulu. Tak tengok Cepat, cepat, dari sini. Okay. Okay, start. Dah diam-diam. Okay, start engine. Satu, dua, tiga. Biar, biar. Satu, dua, tiga. Keluar. Habis, tepuk, tepuk. Tepuk sikit. Dah, dah, dah. Start kereta, start kereta. Start lah. Sini ya. Cepat lah. Tunggu kat sini. Sini ya. Cepat. Satu, dua, tiga. Dah belum, dah belum. Dia dah satu angka kosong. Tukar tempat tak? Okay, satu, dua, tiga. Okay, dah dekat. Okay, habis. Satu, dua, tiga. Okay, siapa nama? Hafiz. Nama? Hafiz lah. Okay, Hafiz lah. Lawan? Lawan. Lawan. Lawan lipas. Okay, start kereta. Satu, dua, tiga. Oh, siapa je laju? Satu sama bang. Round kedua. Lawan siapa nama? Adam Faris. Adam Faris lawan? Tak dengar apa? Akif. Okey. Satu, dua, tiga. Habis. Dia dah habis satu. Okay, yang ni kita nak kena osom. Eh, kena let. Kita main let. Okay. Let. Siapa keluar, dia nombor keluar tu kan? Dia nombor satu lah. Okay, kereta dia akan race dulu. Okay. Satu, dua, tiga. Siapa? Okay, lagi sekali, lagi sekali. Betul-betul. Bang, lagu mana bang? Lagu. Tak ada let pun. Let, tali, tamplong. Yes.
Tunggu. Mana kita ni? Saya. Ha, satu. Tali patut. Aduh. Cepat dah. Okey, Azam satu. Siapa nama dia? Alif. Tak dengar. Siapa nama? Alif. Ha, Alif kosong. Okey, start kita. Satu, dua, tiga. Oh, laju tu. Sikit lagi. Azam menang. Dah, habis dah. Azam dah menang lah. Okay, sekarang kita nak bagi hadiah nombor tiga dulu. Hadiah nombor tiga. Okay, tengok gambar sikit. Tengok kereta. Okay. Keluar. Okay, hadiah nombor dua. Tengok kereta. Nama? Alif. Haa, okay. Azam. Tepuk sikit. Okay, dapat nombor satu eh. Minggu ni, okay, bye. Nama saya Azam. Okay, dah.